Island. Safawi Rashid, ruang untuk Safawi, cantik. What a goal! Welcome back to Malaysia. Ketua Jurulatih Negara, Kim Pan Gun, dijangka mempertaruhkan empat muka baharu dalam skuad yang bakal dibawa ke Oman. Pengendali kelahiran Korea Selatan itu berjaya membawa prestasi terbaik bersama skuad kebangsaan, terutamanya ketika mengharungi aksi Piala Asia 2023. Harimau Malaya juga merekodkan permulaan cemerlang di pentas kelayakan Piala Dunia 2026 selepas merakamkan dua kemenangan awal menentang Kyrgyzstan dan Taiwan. Persiapan Malaysia ke Muscat Oman diserikan dengan kemenangan besar ke atas Nepal dengan keputusan 5-1 sekaligus memberi motivasi tambahan kepada pasukan. Pan Gun telah memanggil seramai 33 orang pemain dan 11 daripadanya merupakan pemain bawah 23 tahun negara yang menjalani latihan lebih awal sebelum kem latihan pusat bawah 23 bermula. 25 pemain sahaja akan dibawa ke Oman untuk berdepan pasukan ke-80 dunia itu, dengan 4 pemain muda dijangka akan dibawa untuk membantu pasukan. Menurut laporan wartawan Astro Arena, Zulhelmi Zainal Azam, 4 orang pemain yang dimaksudkan itu ialah Azam Azmi, Mukhairi Ajmal, Noor Alain dan juga Syahrul Nazim. Harimau Malaya akan bertemu dengan Oman pada 22 Mac 2024 dengan misi meraih 3 mata penting, sambil Pan Gun optimis untuk meraih sekurang-kurangnya 1 mata.